4 dalam muka surat 47. Okay, apa yang Rasulullah buat dalam takbiran? Yang pertama, masjid, mengukuhkan persaudaraan, membuat perjanjian dengan orang Islam, mempersaudarakan antara muhajirin dengan ansar, membentuk dasar untuk negara, memantapkan sistem kemasyarakatan, menubuhkan struktur pemerintahan, menubuhkan institusi percukaian, mengembangkan Islam, menunjukkan contoh yang baik. Okey, ada berapa semua pentadbiran yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW? Ada 10. Okey, seterusnya muka surat 32. Muka surat 32. Ya, awak tengok tak buku awak ni? Tengok buku awak dan tandakan dengan pensel warna merah ataupun pen warna merah, ataupun kalau tak ada juga bolehlah pensel. Okey, kalau salah boleh padam betulkan. Okey, seterusnya muka surat 22. Norekkan prinsip-prinsip pemerintahan atau pentadbiran yang digariskan oleh Islam. Okey, pertama, taat perintah Allah, mencari keridaan Allah, melakukan sesuatu dengan adil, okay, menegakkan perkara yang makruf. Ada berapa semua dalam tu? Ada 4. Okey, ada 4. Okay, seterusnya muka surat 33. Jawab soalan berikut. Apakah hukum menuntut ilmu? Hukum menuntut ilmu adalah wajib. Wajib kepada semua orang. Okey, siapa yang tak menuntut ilmu tu, tak nak belajar tu, berdosa lah. Sebab dah katakan Rasulullah SAW telah bersabda dalam hadisnya, dalam hadis lah, dia kata, okay, talabul ilmu faridatun ala kulli muslim. Yang ni awak boleh tengok soalan yang kedua. Berikan dalil serta makna hukum menuntut ilmu. Dia kata, berikan dalil, bukti mengatakan wajibnya menuntut ilmu tu. Tengok, talabul ilmu faridatun ala kulli muslim. Maksudnya, menuntut ilmu itu adalah suatu kewajipan kepada semua umat Islam. Wajib kepada semua umat Islam. Tak kisahlah ilmu dunia ke ilmu akhirat ke, wajib. Okay, ilmu dunia, contoh matematik, bahasa Melayu, bahasa Arab, sains, sejarah, itu wajib. Itu ilmu dunia. Okay. Ilmu akhirat, belajar solat, belajar mengaji, belajar tentang hukum hakam, akidah, ibadah, mengaji akal, itu ilmu rawi ataupun ilmu akhirat, wajib atas umat Islam. Okay, yang ketiga, pendidikan di Madinah memberi tumpuan kepada aspek apa yang dia telah berikan tumpuan. Yang pertama, akidah, akhlak, syariah. Okay, yang keempat, apakah ciri-ciri mata pelajaran yang diajar dalam sistem pendidikan di Madinah? Okay, pengajaran dan pembelajaran di Madinah, okay, dalam jawapan awak tu, dia punya point mesti meliputi ilmu yang boleh memberikan kejayaan dan kesejahteraan hidup di dunia dan akhirat. Ada tak kita lakukan sekarang ni? Ada. Pagi belajar tentang ilmu dunia, petang belajar tentang ilmu akhirat. Semua kena seimbang. Tak boleh belajar pagi je lah, petang tak nak. Tak seimbang lah. Okay. Seterusnya, yang kelima, apakah pendapat anda? Mengapakah Nabi Muhammad sangat menekankan aspek pendidikan dalam pentadbiran? Kenapa? Kenapa? Ini dia tanya pendapat. Apa sahaja pendapat kamu yang dikira sebagai relevant, yang boleh diterima, yang boleh digunakan pakai, betul. Kalau ada dalam soalan, biasa ke apa ke, dia tanya apa pendapat, apa sahaja pendapat yang awak tulis dan berkaitan, semua akan diterima. Okay, contohnya saya buat kat sini. Kenapa? Sebab pentingnya ilmu untuk kesejahteraan hidup dunia dan akhirat. Kalau tiada ilmu, tidak dapatlah kita untuk meneruskan kehidupan. Nak makan pun kena ada ilmu untuk masak nasi. Tak pandai masak nasi, kena ada ilmu untuk membeli. Ilmu lah tu. Pentingnya ilmu. Okay, dalam pentadbiran. Kalau tak ada ilmu, macam ni kita nak mentadbir kehidupan kita. Kalau tak ada ilmu, macam ni kita nak mentadbir kehidupan kita daripada bangun tidur sampai nak tidur balik semula. Macam ni ilmu dia. Ilmu masa kecil tu bangun, masuk gigi, mandi, solat. Itu ilmu dia. Kalau tidak ajar oleh mak ayah kita. Okey, seterusnya. Pentadbiran ni meliputi semualah. Bukan pentadbiran pendidikan. Ya, pentadbiran kehidupan seharian. Pentadbiran ni macam mana kita nak mencorak kehidupan kita. Okey, seterusnya. Muka surat 34 yang terakhir. Sila berikan jawapan yang betul
Betul. Nyatakan 2 tempat pembelajaran bagi golongan dewasa dan remaja. Dekat mana? 2 tempat tu. Yang pertama, dekat Masjid Nabawi. Okay. Yang kedua, dekat As-Suffah. Okay. Seterusnya, berikan 2 tempat pembelajaran bagi golongan kanak-kanak pula. Yang pertama, kat Kutab. Kutab. Yang kedua, Darul Quran. Okay. Seterusnya, senaraikan 3 orang guru yang telah membantu yang dilantik oleh Nabi Muhammad SAW. Dalam buku awak tak ada 6, tapi dia nak 3 orang sahaja. 3 orang sahaja. Boleh tak? Apa sahaja daripada 6 tu? Okay, Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq, Utsman bin Affan, Aisyah bin Abu Bakar, Umar Al-Khattab, Ali bin Abi Thalib, Muaz bin Jabal. Okey, seterusnya awak boleh pilih 3 je dia nak. Jangan kau letak nama lain pula. Kalau awak letak nama lain, Ahmad bin Ali, Siti Fatimah binti Abu, salah. Okey, dia mesti ada 6 tu je. Yang perempuan seorang je, Aisyah binti Abu Bakar, dan lainnya 5 yang lain adalah lelaki. Okey, seterusnya namakan. Okey, yang keempat, soalan yang keempat, nyatakan 3 nama penulis wahyu yang telah dilantik oleh Nabi Muhammad SAW. Okey, yang pertama, 3 orang ni yang masyhur, yang selalu masuk soalan periksa, tak kira dari UKK ke tak UKK ke. Okey, yang masyhur ialah Ali bin Abi Thalib, Utsman bin Affan dan Zaid bin Sabit. Okey, seterusnya soalan yang terakhir, berikan makna As-Suffah. Apa jawapan As-Suffah ni? Suffah ni saya pada pelajaran yang lepas saya dah beritahu awak. Okey, Suffah ni ruang yang bersambung dengan masjid yang digunakan untuk majlis ilmu. Ruang tu seolah-olah macam sekolah bersambung dengan masjid. Masjid apa? Masjid Nabawi. Okey. Okey, baik. Itu saja untuk hari ini. Okey, untuk perbincangan soalan kita pada minggu lepas. Okey, diharapkan awak semua boleh faham apa yang saya sampaikan daripada video yang pertama sehinggalah yang sekarang ni. Okey, jangan lupa buat aktiviti jauhi awak dan hantar kepada saya. Okey, janganlah hantar lambat sangat. Okey, sampai kerja minggu ni minggu depan awak hantar. Okey, jangan buat macam tu. Kerja hari ni sedaya upaya hantar pada minggu ini. Okey, okey, dan jangan bertangguh. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.